Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kami yang benar itu adalah benar, permudahkanlah bagi kami untuk mengikut kebenaran tersebut. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kami yang batil itu adalah batil dan permudahkanlah bagi kami untuk menjauhi kebatilan tersebut. Wahdina limakhtulifa fihi minal haqqi biiznik. Bila kami petunjuk dalam isu-isu yang diperselisihkan dengan izinmu, innaka tahdi man tasha' ila siratim mustaqim. Sungguhnya engkaulah yang memberikan petunjuk kepada siapa yang kau inginkan ke jalan yang lurus. Na'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahammah wa min kulli ainin lammah. Yang pertama, terimalah salam ukhuwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang saya ucapkan kepada semua muslimin dan muslimat dalam sesi perbincangan kita mengupaskan kitab Umdatul Ahkam karangan Imam Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Pada sesi yang lalu kita dah masuk ke dalam bab berkaitan dengan siwak, hadis ke-17. Maka pada hari ini kita nak sambung perbahasan hadis yang ke-18 yang juga berkaitan dengan siwak. Kita akan bacakan hadis ini terlebih dahulu, teks bahasa Arabnya dan juga terjemahan, kemudian kita akan syarahkan apakah faedah-faedah pengajaran-pengajaran yang boleh dikeluarkan daripada hadis ke-18 ini. Hadis ke-18 dalam kitab Umdatul Ahkam berbunyi, An Khuzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu anhuma qala, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-laili yashu sufahu bis-siwak. Yang artinya daripada Khuzaifah bin Al-Yaman, jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun malam, baginda sallallahu alaihi wasallam membersihkan mulutnya dengan siwak. Di hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Hadis yang pendek ini ada beberapa pengajaran yang penting yang boleh kita keluarkan daripada hadis ke-18 ini. Pengajaran yang pertama berkaitan dengan hadis yang ke-18 ini adalah hadis ini menunjukkan tentang disunahkan membersihkan gigi dengan menggunakan siwak. Jadi pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi menggunakan kayu siwak untuk membersihkan giginya. Jadi perbuatan menggunakan siwak untuk membersihkan gigi termasuk dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kata para ulama kita, kalau kita tak gunakan siwak, kita gunakan berus gigi sebagaimana yang digunakan oleh ramai orang untuk membersihkan gigi kita, maka itu juga mendapatkan pahala sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana kita tujuannya adalah sama, iaitu untuk membersihkan gigi. Dalam masa sama kita pernah sentuh pada minggu yang lalu, di sana terdapat kelebihan-kelebihan yang ada pada kayu siwak ni. Dan kata para ulama kita, secara amnya adalah disunahkan, digalakkan sangat untuk kita bersiwak, berus gigi kita, baik pada waktu siang hari ataupun pada waktu malam. Dan sebahagian di kalangan ulama kita, mereka telah menentukan waktu-waktu yang tertentu yang amat digalakkan untuk kita bersiwak. Salah satunya adalah ketika seseorang itu mengambil wuduk, sebagaimana kita bahaskan pada minggu lalu. Yang Nabi pernah mengatakan yang kalau tidak menyukarkan, menyusahkan umatnya, nescaya Nabi SAW akan perintahkan penganut ataupun pengikut-pengikutnya untuk bersiwak setiap kali ingin mendirikan solat. Jadi sebelum kita mendirikan solat, kita perlu wuduk terlebih dahulu. Jadi salah satu waktu yang amat digalakkan untuk kita bersiwak ataupun berus gigi adalah ketika mana kita mengambil wuduk. Yang kedua, waktu yang digalakkan, disunatkan bagi kita untuk bersiwak adalah ketika masuk ke dalam rumah. Bila kita pulang balik ke rumah, bertemu dengan ahli keluarga, disunatkan kita untuk bersiwak. Sebagaimana yang disebutkan dalam sepotong riwayat, ditanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah perkara pertama yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia pulang ke rumah? Kata Aisyah radhiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam memulakan dengan bersiwak. Jadi ketika mana kita pulang ke rumah, antara benda yang disunatkan untuk kita melakukannya adalah bersiwak ataupun berus gigi.
Waktu ketiga yang mana disunatkan untuk kita bersiwak adalah ketika mana bau mulut kita berubah. Tak kisahlah apa punca bau yang kurang elok itu, sama ada kita makan makanan yang tertentu yang menghasilkan bau yang kurang elok pada mulut kita, maka disunatkan kita untuk bersiwak. Waktu yang keempat yang digalakkan, disunatkan juga kita untuk bersiwak adalah ketika mana masuk ke dalam masjid. Kan? Juga disunatkan bagi kita, digalakkan bagi kita untuk bersiwak. Dan waktu yang kelima, sebagaimana yang disebutkan oleh sebagian ulama kita, adalah ketika mana kita membaca Al-Quran ataupun ketika mana kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita melakukan perkara-perkara yang baik ini. Salah satu caranya adalah dengan kita mulakan dengan bersiwak. Perkara yang ketiga yang kita nak bahaskan berkaitan dengan hadis tadi adalah kata para ulama kita, walaupun ketika mana seseorang itu berpuasa, disunahkan bagi seorang Muslim untuk bersiwak. Cuma ada perselisihan pandangan di kalangan ulama tentang adakah disunahkan bersiwak bagi orang yang berpuasa ini pada waktu pagi dan juga pada waktu petang, ataupun dia hanya dikhususkan pada waktu pagi sahaja. Itu yang ada perselisihan di kalangan para ulama. Sebagian di kalangan ulama mengatakan disunahkan bersiwak ketika mana seseorang berpuasa adalah sepanjang hari, baik pada waktu pagi ataupun pada waktu petang. Manakala ada pandangan kedua di kalangan para ulama yang berpegang mengatakan yang disunatkan untuk bersiwak hanyalah sebelum waktu zawal, hanyalah sebelum waktu zuhur. Adapun selepas waktu zuhur tidak disunatkan untuk bersiwak. Ada perselisihan pandangan di kalangan para ulama. Antara sebab kenapa ulama kita berselisih pandangan adalah disebabkan tentang pemahaman mereka ataupun penerimaan mereka terhadap sepotong riwayat, sepotong hadis yang disandarkan kepada Sayyidina Ali ibnu Abi Talib radhiyallahu an, yang mana seolah-olah ada larangan untuk bersiwak selepas daripada waktu zawal, selepas daripada waktu zuhur. Cuma sebagian di kalangan para ulama hadis mengatakan yang hadis tersebut tidaklah sampai kepada derajat sahih, hadis tersebut tidaklah sampai kepada derajat hasan, sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Pengajaran yang keempat yang boleh kita keluarkan daripada hadis ini adalah tentang tangan manakah yang digunakan untuk bersiwak. Ini juga ulama kita berselisih. Ada sebagian di kalangan ulama berpandangan kalau kita nak bersiwak, kita gunakanlah tangan kanan kita. Kenapa kita gunakan tangan kanan? Kerana berdasarkan sepotong riwayat, kata Aisyah radhiyallahu anha, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayamun. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia suka melakukan perkara-perkara baik dengan menggunakan tangan kanan. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam sikat, Nabi suka sikat sebelah kanan terlebih dahulu. Jadi since bersiwaknya adalah benda yang baik, maka kata sebagian di kalangan ulama adalah disunahkan untuk kita menggunakan tangan kanan. Di sana ada pandangan kedua di kalangan para ulama yang berpandangan yang kalau kita bersiwak, kita gunakan tangan kiri. Kenapa tangan kiri? Kerana bila kita bersiwak, kita bersihkan gigi. Bila kita bersihkan gigi, dia involve, kita remove the dirt ataupun menghilangkan kotoran. Jadi bila kita bersihkan gigi, kita sedang menghilangkan kotoran daripada gigi kita. Dan kebiasaannya, Nabi SAW, kalau hilangkan benda-benda yang kotor, yang kurang elok, Nabi gunakan anggota sebelah kiri. Sebagaimana dalam istinja. Jadi pandangan kedua di kalangan ulama mengatakan adalah menggunakan siwak dengan tangan kiri. Di sana ada pandangan ketiga di kalangan ulama, mereka mengatakan dia depends on the situation. Dia bergantung kepada niat. Kalau sekiranya niat kita adalah untuk mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita gunakan tangan kanan. Kalau niat kita adalah untuk menghilangkan kotoran daripada gigi, kita gunakan tangan kiri. Jadi kesimpulannya ada keluasan dalam bab ini, dalam keadaan ini. Kalau nak gunakan tangan kanan untuk bersiwak, silakan. Kalau nak gunakan tangan kiri untuk bersiwak pun silakan. Tidak ada nusus, tidak ada teks yang jelas tentang hal ini, sama ada memerintah ataupun melarang. Yang kelima, di sana juga ada adab-adab bersiwak sebagaimana yang pernah digariskan oleh sebahagian di kalangan para ulama. Antaranya adalah tidak menggunakan siwak di depan orang. Tidak kita melakukan siwak di hadapan halayak ramai.
Yang kedua adalah hendaklah seorang Muslim membersihkan siwaknya selepas digunakan. Jangan kita bersiwak kemudian kita tak bersihkan. Hendaklah kita bersihkan siwak tersebut, kayu siwak tersebut. Yang seterusnya adalah siwak itu disimpan di tempat yang bersih. Jadi Islam adalah salah satu agama yang menitik beratkan tentang kebersihan. Pengajaran yang keenam yang boleh kita raih daripada hadis yang kita baca tadi adalah bahan yang paling baik untuk dijadikan siwak adalah daripada pohon arak. Kan jadi kata sebahagian di kalangan ulama, bahan yang paling baik untuk dijadikan siwak adalah daripada pohon arak. Boleh tak guna pohon-pohon yang lain seperti pohon zaitun ataupun pohon yang lain? Kata para ulama boleh juga. Kan ada keluasan dalam bab ini. Nabi SAW tidak pernah menentukan kan pokok apa yang boleh dijadikan sebagai siwak dan pokok apa yang tak boleh dijadikan sebagai siwak. Tidak ada perintah ataupun larangan yang jelas daripada Nabi SAW berkaitan isu ini. Dan pengajaran yang ketujuh yang juga merupakan pengajaran yang terakhir yang hendak kita kupaskan pada sesi kali ini adalah bahan yang tidak sepatutnya digunakan untuk bersiwak. Sebagai contohnya adalah bahan-bahan yang beracun tak boleh kita gunakan untuk dijadikan sebagai siwak. Ataupun benda-benda yang kotor, yang tidak bersih. Maka juga tidak dibenarkan kita menggunakan perkara tersebut sebagai bahan untuk dijadikan siwak. Jadi Islam adalah agama yang menitik beratkan tentang kebersihan. Islam juga mengajarkan kepada kita untuk tidak memudaratkan diri sendiri. Maka itu merupakan di antara perkara ataupun bahan yang tidak sepatutnya digunakan sebagai kayu siwak ataupun untuk bersiwak. Jadi itu merupakan di antara 7 pengajaran yang boleh kita raih daripada hadis ke-18 mengikut urutan kitab Umdatul Ahkam karangan Imam Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Jadi pada hari ini, sesi kali ini saya berpada setakat di sini. InsyaAllah kita akan bertemu pada sesi kita yang akan datang membahaskan hadis ke-19 dalam kitab Umdatul Ahkam. Kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Yang baik itu datang daripada Allah, kelemahan datang daripada diri saya sendiri. Kita tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.